Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi bersama saya Ruslan Rahman, penjual teka ayam golek. Hari ini nak tunjuk daripada Ipoh menghala ke Kelantan ataupun nak balik ke Keroh. Kat mana nak jumpa ayam golek Pak Su? Kat sini ni sekarang saya berada di Taman Reflisia. Itu nampak Gunung Dua Beradik tu. Nampak Gunung Koneh dengan Gunung Kenerung. Gunung Dua Beradik tu. Tu ada nampak tulisan grid sikit tu. Okey. Kita tunggu traffic light dulu. Okey, tu ada sembok kebun ikan bakar. Ini kat traffic light Taman Reflisia tu dia. Kedai runcit tu. Kedai runcit Taman Reflisia. Okey. Daripada KL ke daripada mana? Okey, ni dah api hijau, kita pergi. Okey. Kita pergi. Okey, pergi straight. Kita pergi straight lagi. Straight je. Daripada Taman Reflisia ni nak pergi cari kuih-kuih, nak pergi cari ayam golek, nak pergi cari nasi, nasi ayam, nasi biryani, nasi hujan panas, kan? Nasi Arab, macam-macam ada kat sini. Kuih-kuih, segala spesies kuih pun ada kat sini, macam-macam. Kita kata pergi situ macam-macam ada. Goreng pisang, apa, macam-macam. Air nyok, air kelapa, kita kata settle masalah. Nak makan apa, datang je sini. Okey, tu nampak ada tulisan grade tu, kan? Apabila sampainya di tulisan grade, maka di sinilah, bukan kat sinilah, pergi kat sini. Okey, lepas pada tulisan grid, perhatikan di sebelah kanan. Di sebelah kanan ya. Okey, bagi signal dulu. Jangan lupa bagi signal, tak bagi signal kena langgar dengan orang, mampoi. Okey. Di sebelah kanan bagi signal, masuk belah kanan. Masuk sebelah kanan. Okey, ini dia. Kita berhenti jap. Okey, parking. Okey. Ini dia. Di sinilah tempat. Tengok kat sini. Kuih-kuih macam-macam ada kuih kat sini. Nasi-nasi pun ada. Kan? Nasi. Itu dia puding karamel. Itu dia ayam golek Pak Sugri. Sedap nak mampu, kunyum-kunyum, pah bule.